So awak nak cakap awak sebagai lelaki ni terperangkap dengan keluarga awak? Yes. Tak make sense langsung. Awak bukannya kenal diorang pun. Ha? So saya rasa awak boleh je kot pulak permintaan diorang tu. Lainlah kalau awak ni ada saudara ke, hutang budi ke. Minta pun. Masa kena kahwin pula tu. What? Okey, saya menyesal. Time tu saya tak fikir panjang. Saya menyesal. Tapi saya nak awak tahu, okey. Walaupun saya dah kahwin dengan Ayu, tapi saya langsung tak cinta dengan dia. Cepat. Saya nak cakap dengan awak sekejap. Nak cakap apa? Banyak kerja lah. Okey, please. Okey. Okey, saya tahu saya buat salah besar dengan awak, tapi please. Can we start over like before? No. Dah terlambatlah. Hati Ayu dah cukup hancur dengan apa yang dah buat dulu dah. Apa tadi? Start over? No. Okey. Alright, okey. I just nak minta kat you, please, you bagi I chance. Okay? Sekali je. I janji I takkan sia-siakan peluang you bagi kat I. I promise. Kalau dah lapar, you masak untuk abang nak tak? Tak apalah. Nah, ambil ni. Nak keluar jumpa kawan sekejap. Berdina kat luar, okay? Eh, abang. Kenapa nak keluar makan kat luar? Kan you dah cakap you nak masak. Okey, macam ni. Apa kata kalau abang ajak kawan-kawan abang datang sini, Ayu masak untuk semua? Ah, tak payahlah. Eh, okey.